Selamat sejahtera semua, saya adalah Cikgu Tan. Hari ini saya akan mengajar macam mana untuk menghasilkan papan pintar suku kata ini. Sebelum kita bermula, kita hendak menyediakan bahan-bahan seperti berikut. Akhir sekali, harap BBM ini dapat memanfaatkan semua. Jika anda suka video ini, boleh bagi like dan subscribe. Sila komen di bawah jika ada apa BBM yang nak saya buat. Sekian, terima kasih.